kerajaan negeri, itu kos kerajaan negeri untuk kenakan kadar premium. Kalau dia ikut kadar premium macam mana dikenakan pada sekat-sekat swasta, tentulah agak suka kita nak laksanakan rumah mampu milik ni. Tapi saya akan cuba dan kita, saya harap akan dapat kerjasama lah dengan daripada pihak kerajaan negeri. Kwan, Yong Song Je, Gor Zi K, dan juga Muhammad Sharif. Okay. Masri,